undang-undang yang kita perkatakan ini bukan sahaja soal uh, pembangunan perumahan saja, ia berkaitan dengan soal yang asas kandung tanah negara perkara yang bawah PTG uh, walaupun kita kata hak milik serata, akta pengambilan tanah dan sebagainya tuan-tuan uh, yang saya hormati sekalian uh, apabila kita melaksanakan apa ni ini uh, meja bulat, sidang meja bulat yang menghasilkan resolusi seperti yang ada pada tangan-tangan tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini itu adalah resolusi kita punya wish list yang dinyatakan oleh para NGO kita mengambil kepentingan uh, rakyat sebab pada kita apa saja undang-undang yang dibuat mestilah menunjukkan iltizam untuk mempertahankan kepentingan rakyat dan negara sebab yang membentuk negara ini adalah rakyat Tanpa apa negeri rakyat negara ini tak ada apa-apa. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, selanjutnya kita telah menggerakkan apa ni uh, jelajah di seluruh negara dengan penumpuan di negeri-negeri di pantai barat. Sebab ancaman sebenar saya terus teranglah, ancaman sebenar adalah sasaran yang dibuat oleh parti DAP ini untuk menguasai bandar-bandar utama. Ini ancaman sebenar dan kekuatan mereka adalah di negeri-negeri seperti wilayah Selangor, Pulau Pinang, Perak, Johor, Melaka. Dan itulah negeri-negeri yang menjadi sasaran di dalam apa ni jelajah yang telah kita laksanakan. Kita kena ingat antara gencangan besar yang tidak pernah padam cita-cita mereka dan mereka sentiasa mendesak termasuk baru-baru ini di dalam sidang parlimen pun ada ucapan daripada ahli parlimen, daripada DAP yang mendesak disegerakan pelaksanaan pilihan raya kerajaan tempatan dan bersama itu juga cita-cita mereka berhubung dengan apa ni penambahan kerusi-kerusi parlimen jadi apa yang dilaksanakan sekarang ini melalui uh, cadangan penggubalan akta pembaharuan uh, semula bandar adalah sesuatu Sekarang ni kita tengok ada yang kata Oh ini daripada zaman Perikatan Nasional lagi Dia kata Undang-undang ni yang Tapi pasal apa tiba-tiba kita menentang Itu dah tidak, tidak betul Pembaharuan semula bandar perlu dibezakan dengan akta pembaharuan semula bandar Pembaharuan semula bandar adalah proses yang sentiasa berlaku Dan di dalam memastikan ia berlaku dengan lestari Dan mengambil kira kepentingan rakyat Menjaga kebajikan rakyat perlu kepada garis panduan yang membolehkan kawas liar dilakukan dengan baik maka kerana itu di masa era kita di bawah apa ni kerajaan perikatan nasional telah dibangunkan garis panduan pembaharuan semula bandar yang memasukkan semua perkara-perkara murni yang kita inginkan menjaga kepentingan rakyat menjaga identiti menjaga susunan demografi itu kita masukkan Akta baru yang dibuat ini sekalipun di dalamnya memasukkan pelbagai perkara-perkara yang dalam garis panduan yang kita bangunkan Sebenarnya mereka mengambil kesempatan dengan menyelitkan perkara utama yang mereka mahu Iaitulah memudahkan pemaju untuk melaksanakannya Itu perkara pokok yang paling besar sekali sebenarnya dalam akta itu tujuannya tidak lebih adalah semata-mata supaya mudah mereka melaksanakannya dengan cara menurunkan had ambang setuju Seperti yang disebut tadi Undang-undang yang sedia ada Mengikut uh, Perkara 13 uh, Perlembagaan menetapkan tak boleh berlaku pengambilan Perampasan tanah dan sebagainya Melainkan dengan perampasan yang sewajarnya Kemudian yang kedua Akta pengambilan tanah 1960 Menetapkan pengambilan bagi tujuan kepentingan awam dan mesti dengan pampasan yang sewajarnya Dan akta hak milik serata Menetapkan mesti Dengan persetujuan 100% Dan perkara ini Semua dimasukkan Di dalam garis panduan Pembaharuan semula bandar di era kita Menjadi kerajaan Catat alih yang ada di dalam garis panduan yang dia orang tunjuk eh ini zaman perikatan nasional dulu sudah buat dia tunjuk apa ni yang garis panduan pembaharuan semula bandar untuk wilayah dia tuju. ada uh, perakata oleh apa ni pada masa tu Tan Sri Anwar Musa sebagai menteri wilayah dia kata ni Tan Sri Anwar Musa masa tu jadi menteri dalam Perikatan Nasional kamu dah buat ni tiba-tiba kita nak buat kamu menentang eh ada jauh beza dia itu garis panduan kemudian yang kedua dalam garis panduan yang berkenaan dengan jelas menunjukkan cakap ahli proses yang perlu dilalui sebelum sesuatu pembaharuan semula bandar dilaksanakan dalam itu jelas persetujuan 100% pemilik tanah. Jadi yang membezakan adalah perkara besar di dalam akta yang ada ini yang yang cadangan yang dibuat ini adalah dia di sebalik persetujuan 100% dia ada tiga kategori. Satu bagi bangunan yang 30 tahun ke atas ...memadai dengan 80% persetujuan. 20% tak setuju, kamu boleh teruskan. Bagi yang lebih daripada 30 tahun, 75%. Dan bagi bangunan yang mendapat pengesahan tidak selamat... ...ataupun dianggap sebagai terbengkalai... ...dengan persetujuan 51% sudah memadai. Saya teringat di Tengganung dulu... ...ada satu peristiwa berkaitan dengan cadangan perubuhan uh, pasar besar kedai payang Tengganu terkenal dengan pasar besar kedai payang pada waktu tu kerajaan negeri mencadangkan supaya dirobohkan itu tempat orang Melayu berniaga jadi cadangan tu mendapat tentangan dan saya salah seorang kepala harian yang menentang ketika itu dan menggerakkan masyarakat untuk menentang kerana ia akan menyebabkan gentrifikasi usahawan Melayu di dalam kawasan bandar sebab kita kita nak mempertahankan dan apa ni untuk dibangunkan pasar baru dalam bentuk kalau nak sebut ni macam mid valley dia ada pasar raya mewah kemudian atas tu kondominium satu lagi blok hotel kita menentang ketika itu alasan kerajaan ketika itu dengan menunjukkan sijil oleh bomba yang menyatakan bangunan apa ni pasal payang yang ada ketika itu cuma boleh bertahan lagi 6 bulan. Dan kita pada ketika itu kita lawan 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 kita heret sampai dekat 3 tahun. Tak runtuh pun bangunan tu. Nak cerita dia pengesahan agensi dan sebagainya tertakluk pada manipulasi. Boleh berlaku. Dan kita tahu di dalam banyak projek-projek pembangunan dan sebagainya termasuk EIA pun. EIA dibayar oleh pemaju. EIE dibayar betul Dibayar oleh pemaju Dan biasanya kita tahu Akhir sekali dia Dia akan jadi macam mana Jadi itu yang berlaku Jadi Kita kena ingat Berkait dengan uh, Pembaharuan semula bandar Di bawah KPKT Di bawah Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Komen ini mereka melantik Housing Development Board Singapura untuk penasihat Dalam masa yang sama mereka melantik uh, sekumpulan dia panggil jawatan kuasa penasihat pakar Yang terdiri daripada 28 orang 28 orang semua sekali penasihat pakar Daripada 28 orang ni tak salah saya yang Melayu punya berapa? Empat Empat ataupun enam orang saja Yang lain bukan Melayu dan daripada kalangan tu nak kata uh, specialist di dalam bentuk apa ni ahli akademik, academician ke tak? Boleh dikatakan hampir kesemuanya dari kalangan panel penasihat ini adalah terdiri daripada latar belakang sebagai pemaju. Jadi tidak hairan dah sekiranya akta yang disediakan ini kelihatannya seperti seperti sebenarnya merupakan akta yang merupakan idaman pemaju projek yang nak dilaksanakan projek pembaharuan bandar bukanlah projek yang dikatakan projek kepentingan awam seperti mana yang tertakluk di bawah Akta Pengambilan Tanah 1960. Ia adalah projek komersial. Bila disebut projek komersial, projek itu adalah projek berorientasikan keuntungan. <tuh> Bagaimana membolehkan pemilik tanah dan sebagainya? Pemilik tanah ni adalah sebenarnya landlord, tuan tanah orang yang paling berkuasa terhadap tempat tu dia adalah pemilik sepatutnya mereka adalah merupakan pihak yang paling mendapat keuntungan daripada sebarang pembangunan yang nak dilaksanakan tetapi dengan adanya akta ini didapati bahawa seolah-olahnya yang sebenarnya mendapat manfaat yang paling besar adalah pembaju Manakala pemilik tanah dalam keadaan terhimpit Dan itulah yang sedang berlaku sekarang ni Walaupun belum ada akta ini Yang berlaku di Sungai Baru Tanah yang sepatutnya dinilai pada nilai RM3,000 Ditekai Supaya diterima penjualan secara, secara, secara paksa pada nilai RM400 sahaja Itu yang sedang berlaku pada hari ini dan mereka menggunakan taktik betul lah macam dia kata macam Gaza lah sekarang ni dikepung di tak bangunan diruntuhkan dalam keadaan masih ada orang di situ dan sebagainya itu yang sedang berlaku tuan-tuan yang saya hormati sekalian status semasa berhubung dengan akta ini akta ini belum lagi belum bil belum keluar mereka tak berani, berani nak keluarkan belum bil kerana penentangan yang kita laksanakan mereka bercadang sebenarnya nak mengeluarkan belum bil 3 hari tak silap saya sebelum daripada hari terakhir persidangan parlimen yang lalu tetapi di hari yang terakhir itu Saya dipahamkan daripada berapa Yang nak dibuat untuk bacaan pertama dikeluarkan Jadi apa ni kita Untuk setakat ni selamatlah Cuma saya nak beritahu Bahawa kalau mahu bergantung semata-mata Kepada kekuatan ahli parlimen Di dalam parlimen Untuk menolak akta ini Tidak memadai Sebab dari sini bilangan ahli parlimen Yang mereka kepegang sekarang ni Dengan pelbagai cara Memang akan berlaku tyranny of majority tetapi kerajaan yang ada pada hari ini cukup takut dengan kebangkitan rakyat. Sekiranya rakyat dapat memberi mesej yang secukupnya, kita yakin mereka akan apa ni memikirkan semula. Sama ada di dalam bentuk apa ni mempertimbangkan semula sama ada perlu atau tidak dikemukakan akta baru ataupun merubah apa-apa yang perlu di dalam akta ini Sebelum daripada dibentangkan di dalam parlimen Sebab kalau dah bentang dalam parlimen Untuk mereka tarik balik dan sebagainya Itu adalah maruah kepada mereka Dan akan jadi masalah Jadi kali itu saya menyeru Supaya rakyat menunjukkan kebangkitan Walaupun kita rasa kecil Buat flash mob dan sebagainya Itu semua sebenarnya menyumbang kepada gelombang besar Di seluruh negara penolakan Kita hari ini bukan sahaja orang Melayu saja Sekarang ini sudah ada gelombang daripada kalangan bukan Melayu juga. Tadi dia sebut persatuan pembeli rumah dan tadi pun masa kita uh, dalam soal sesi bersama Tuan Mahathir tadi semua tadi ada daripada kelompok persatuan dan persatuan uh, persatuan taman-taman perumahan tadi Cina beritahu. tahu mereka pun dalam keadaan cemas sekarang ni dah duduk selesa elok-elok rumah tiba-tiba akan datang dihambat dah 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 selesai dah semua loan semua sekali tiba-tiba nak kena nak kena hadap sekali lagi jadi itu yang berlaku saya rasa untuk singgah pertama cukup itu saja assalamualaikum